吗？今天早上呢，特地来怡保警察总部来报案，就是针对呢这个国政的这一个枪手啊 ，Malaysian New Post 特地制造了一个捏造和虚无的虚假的这一个录影呢影片。啊，企图来这个煽动种族情绪。他说，我辱骂这个中国大臣，事实上是完全不符现实。所以我今天来这边报案，不但要求警方来还我们一个清白，也同时呢深入调查，确保这种诽谤国政的诽谤文化不会荼毒我们的这个青年和下一代。非常要清楚的就是，事实上呢，现在大选临近，国政的8000个枪手一直在这个不断的在网上散播虚假的谎言。所以我们呼吁所有的朋友们，大家要小心提防，避免跌入他们的陷阱。我来这里报案，也同时指控这个霹雳州乌青团呢，以及他们的6个非政府组织，事实上是向警方报假案。他们自己本身做贼，然后却喊抓贼，自己制造了假的这个影片，然后嫁祸于清白的人，这种是一种非常不道德的行为，必须获得严厉的谴责。我们也应该拒绝这种污逆和这个无中生有的这个抹黑文化啊！让我们把这个呢是国政的一贯的手段，他们企图呢转移民众的视线，对于这个物价高涨、GST 或 NDB 丑闻等等，他们希望民众能够遗忘。但是我们在这边要告诉大家，人民不是善忘，人民呢必须要挺身而出，伸张公义，确保我们的国家不会沦为盗贼统治的国度，确保我们马来西亚的人民呢能够呢获得一个真正公平公义的这个廉洁的政府。我希望警察能够调查，也能多媒体委员会也能够调查。如果他们能够逮捕手无寸铁的这一个太平的果农李天才，他们没有理由查不到这一个到底是谁在背后主使这一些国政网络军团大批的散播谎言的这种卑鄙和下流的手段。所以让我们大家一起确保马来西亚不会继续被盗贼统治，让我们一起全民团结拯救大马。Selamat pagi, salam sejahtera saya ucapkan kepada rakan-rakan semua, kawan-kawan dari media. Pagi ini saya datang membuat laporan polis terhadap kempen fitnah yang dilakukan oleh New Malaysian Post yang saya percaya merupakan cyber trooper daripada UMNO PN. Okay, mereka memuat naik video yang telah pun di video palsu yang telah pun di diedit dan kemudian diubah suai. Untuk menuduh saya memarahi dengan perkataan kata-kata kesat yang dengan tujuannya adalah untuk menimbulkan ketegangan perkauman dan juga untuk mencemar nama baik saya. Saya rasa ini merupakan kempen fitnah berdusta yang sengaja kerana portal berita itu dia memuatkan di video palsu pada hari Ahad. Hari Isnin, pemuda UMNO dan 6 NGO mereka telah pun dengan segera membuat laporan. Inilah jelas merupakan satu kempen yang telah pun dirancang, khususnya apabila pilihan raya sudah dekat. Maka saya membuat laporan polis supaya saya menggesa pihak polis mengambil tindakan yang tegas terhadap pihak yang tidak bertanggungjawab dan SKMM juga harus mengambil tindakan terhadap mereka yang membuat video fitnah. Kerana jika tindakan segera tidak diambil, ia akan membahayakan, menimbulkan keadaan yang bahaya. Khususnya ada pihak yang cuba memain api dengan usul-usul perkawan. Maka saya hari ini bersyukur kerana Pakatan Harapan ada wakil daripada Bersatu, Amanah, Keadilan dan DAP. Kita bersatu dan kita tahu jelasnya usaha licik mereka, bagaimana mereka nak cuba memainkan isu ini khususnya menjelang pilihan raya ini. Dan walau bagaimanapun adalah jelas apabila kita lihat kan ada kempen fitnah tersebut, ini jelas menunjukkan UMNO PN ini berada dalam keadaan yang nazak, okay? Keadaan yang nazak dan mereka tahu mereka akan hilang kuasa kerana rakyat akan bangkit tolak mereka menjelang PRU ke-14 ini. Sebab itu, ini mereka memainkan politik kotor sedemikian. Bagaimanapun Pakatan Harapan, mereka kami tidak akan berlaku seperti mereka. Kami akan terus berjuang
untuk membela nasib rakyat yang kini adalah tertekan akibat daripada kenaikan harga minyak, harga barang, GST dan isu-isu lain yang perlu kita bela demi kesejahteraan hidup rakyat dan juga kepentingan negara kita. Saya jemput Ketua Pembangkang merupakan pengarah pilihan raya Pakatan Harapan, Datuk Seri Saya bersimpati dengan YB Kepayang kerana fitnah yang dibuat atas beliau oleh cyber trooper daripada Parti Nasional yang hari ini berjumpa laporan. Ianya merupakan satu tindakan yang dibuat oleh mereka bagi menutup segala kesalahan dan kesusahan rakyat hari ini. Mereka tahu dalam persidangan yang akan bermula hari ini, kami akan mendedahkan macam-macam masalah yang dibuat oleh Parti Nasional. Termasuk skandal-skandal yang dibuat oleh pimpinan mereka. Jadi bagi menutup skandal-skandal ini, mereka jadikan video itu sebagai point untuk mereka fokus sepanjang 5-6 hari habis sidang ini menutup segala kerakusan mereka. Jadi saya rasa niat mereka adalah niat untuk memfitnah dan mengaitkan isu perkauman supaya seolah-olah diberi gambaran supaya ini juga memfitnah dan mengaitkan perkauman kepada yang menghormat usaha dan juga kepada kaum lain. Sebenarnya itu tidak. Dia menafikan sekerah-kerahnya YB Kepayang tidak melaksanakan sedemikian. Cuma yang mereka buat hanya nak menutup apa saja kesalahan yang dibuat yang kami akan dedahkan dalam syarat kandang. Terima kasih. Saya datang sini juga membuat laporan terhadap pemuda UMNO yang saya anggap mereka semalam telah membuat laporan polis yang palsu. Dan saya ingin memberikan teguran kepada pemuda UMNO, membuat laporan polis yang palsu adalah satu kesalahan jenayah di bawah kanun keseksaan. Jika disabit kesalahan, jika tidak silap saya, mereka boleh dipenjarakan 2 tahun. Maka saya nasihatkanlah pemuda-pemuda ini, tolonglah jangan terjebak dalam angkara fitnah yang berdusta ini. Ini adalah amat tidak baik. Ucapan yang dirujukkan sebenarnya merupakan ceramah yang kami anjurkan pada Khamis dulu, iaitu 16 hari bulan November di Kampung Simi. Okay? Tetapi yang dipaparkan adalah gambaran ceramah 2 bulan dulu di Eco Garden East. Maka ini adalah satu, jelaslah ini adalah palsu. Dan yang saya jelas adalah perkataan yang telah dituduh itu kami tidak pernah mengatakan sedikit. Maka kata-kata kesat ini tidak. Kita yang kita rujuk itu, kita lihat video tersebut. Video tersebut. Yang saya tegaskan di sini adalah kita merujuk kepada kejadian di mana Menteri Besar Incorporated telah pun membayar RM381,000 kepada brand Rolex supaya anugerah diberikan kepada Menteri Besar iaitu Zamri Abdul Karim. Maka ini adalah satu perbuatan yang merugikan rakyat. Okay? Merugikan rakyat dan wajib ditolak oleh semua pihak. Itu saja. So yang lain saya serahkan kepada siasatan polis. Tapi ini pernah berlaku di 2 hari bulan nak tadi berkaitan dengan isu Menteri Besar. No, yang dipaparkan tu video tu, okay, di mana ada mereka tepuk tangan kan. Ini merupakan crowd yang 2 bulan dulu. Yang YB sedang berucap pun juga 2 bulan lah. Yang saya berucap tu pada Simi, mereka buat campur aduk. Adik sini, adik sana. Masukkan perkataan, sumbatkan perkataan dalam mulut kita dan seolah-olah dia dikatakan oleh kita. Tetapi sebenarnya tidak. Kandungan yang tidak benar. Dalam video itu tak ada perkataan tersebut, tapi mereka paparkan perkataan dalam skrin. Seakan-akan itulah perkataan yang diucapkan sebenarnya. Saya rasa lah semua pihak yang menonton video tersebut boleh menilai sendiri lah. Ini adalah video yang telah diedit dan merupakan video yang palsu. Semua orang boleh tahu. Can I just add something to point? Ini satu culture that is extremely dangerous. Kerana yang we are seeing people framing jadi ini akan berlaku kalau kita tidak ambil tindakan. Kerana orang yang tak bersalah, kita buatkan sesuatu yang tak betul, mengatakan orang itu salah, akhirnya hukum orang itu yang tidak bersalah. This is against any religion, framing and victimize people who are innocent. Yang kedua, saya pun dapati bahawa apa yang berlaku ini, sekarang
has a very bad influence on the youth. Termasuklah wakil pemuda DUN negeri. We have a youth assembly yang in charge of agama dan harmoni. Orang-orang ini buat laporan polis tanpa soal siasat. So I think the young mind are poisoned by all this fitnah. And I think it's very, very dangerous. And if you are in charge of agama dan harmoni, you should at least check out, make sure how to make things harmonious. Check out the truth. If you are a person of religion, you must check out the truth. Tapi dia tak buat. So this is, I like to say, we must put a stop to this. Kita, saya ingin mengingati kepada semua, kita harus berwaspada, berhati-hati kerana 8,000 orang cyber trooper BN, okay? Seperti yang diumumkan oleh Perdana Menteri Najib, mereka sedang bekerja keras dan saya percaya antara kerja keras mereka adalah untuk menabur fitnah dan menjatuhkan imej pemimpin Pakatan Harapan, termasuk yang amat berbahagia Tun Dr. Mahathir sendiri telah pun menjadi mangsa akibat daripada itu. 8,000 orang, they are pumping out fake news in order to save UMNO from losing power. So all of us should be very careful what we read, what has been produced by all these cyber troopers. Dan saya bukan, ya, saya rasa ini bukan kali pertama saya jadi mangsa fitnah dan ia tidak akan menjadi kali terakhir. Okay? Saya pun tidak akan menjadi orang yang terakhir akibat daripada kempen fitnah ini. Hari ini saya kena, besok mungkin YB Sivan Nation, lagi lusa Dato' Sri Nizam. Ini akan berlaku. Sebab itu pengundi perlu bijak menilai. Jangan tertipu ataupun jatuh dalam perangkap mereka. Okay, my lawyer, I wish to speak. Jadi hari ini yang melalui laporan ini, satu FIR telah dibuka oleh polis. Dan kita haraplah kes ini bukan kes rumit. It's a straightforward case. Dan polis akan siasat kes ini dan kita akan memberi kerjasama sepenuhnya kepada pihak polis. Dan kita hendak tindakan diambil. Kalau tidak, kita akan membuat tindakan susulan kepada polis untuk siasatan yang rapi. Seperti yang dikatakan oleh Wadi Komik, this is not the first case, it is not where to stop, it is the election time, and they will go all way out to demoralize. And we are not going to take this nonsense, we are going to pressurize the police to investigate. Okay, so thank you. We are...